Pendidikan Malaysia menerima kanak-kanak yang tidak mempunyai dokumen lengkap seperti CJ lahir atau kad pengenalan ke sekolah-sekolah aliran kebangsaan. Syarat kemasukan adalah mana-mana salah seorang ibu bapa kanak-kanak tersebut ialah warga negara Malaysia. Ibu-ibu atau bapa kanak-kanak ini perlulah mengemukakan surat pengesahan atau surat perakuan ketua kampung bahawa kanak-kanak tersebut adalah anak mereka, iaitu anak kepada warga negara Malaysia. Kanak-kanak yang telah mempunyai surat pengesahan ataupun surat perakuan ketua kampung ini akan diberi kebenaran bersekolah. Ibu bapa atau penjaga kanak-kanak perlu berusaha untuk menguruskan dokumen pengenalan diri yang diperlukan. Mereka perlu pergi ke Jabatan Pendidikan Negeri untuk tujuan tersebut. Saya mengambil maklum akan kekhawatiran yang dibangkitkan oleh Ahli Yang Berhormat Kelabakan berhubung inisiatif kanak-kanak tiada kewarganegaraan boleh mula bersekolah pada tahun 2019 yang saya umumkan baru-baru ini. Ia berkaitan dengan mereka yang tidak mempunyai dokumen tetapi anak kepada warga negara Malaysia ataupun anak kepada salah seorang daripada ibu bapa merupakan warga Malaysia.